Kita nak ke segmen seterusnya ya. Ada penyiasatan mengenai pendapatan Pendapatan, ya, pendapatan dan juga Perbelanjaan isi Esul. rumah ya. Untuk edisi tahun ini Dan tahun depan Aha. lah kerana diadakan dua, dua ataupun tiga, tiga tahun tiga. Sekali. sekali Baik jadi bersama kami pada pagi ini Malati Ponusami mm -hmm. ketua penolong pengarah Bahagian perangkaan harga pendapatan dan perbelanjaan Jabatan Perangkaan Malaysia Apa khabar? Selamat pagi ha, khabar baik. Selamat pagi semua okay. Jadi difahamkan uh, ia munculkan Mula dilakukan pada tahun 1974 dan ini ini merupakan edisi yang ke-17 ya betul. Okay, jadi ceritakan sikit bila-bila kita dengar um, uh, pem penyasatan pendapatan ni kita macam-macam bermain di fikiran kan apa yang akan berlaku apa yang akan dilakukan Aha. apa sebenarnya yang yang dilakukan. Okey, uh, sebelum tu biar saya uh, memperkenalkan jabatan saya. Yeah. Jabatan Perangkat Malaysia. Uh, peranan dia adalah untuk mengumpul dan memproses perangkaan mm -hmm. uh, untuk keperluan dasar kerajaan. Mm -hmm. So, uh, sejak penubuhan dia uh, 1949, mm -hmm. kita mm -hmm. dah buat pelbagai jenis penyiasatan dan banci mm -hmm. uh, untuk mengumpul maklumat untuk dasar kerajaan. So, uh, berikutan dengan itu, kita mm -hmm. uh, sedang menjalankan penyiasatan pendapatan dan perbelanjaan isi rumah untuk tahun 2016 ini. Mm -hmm. uh, yang ini merupakan kali ke-17 kita yes. menjalankan penyiasatan yang ini. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. okay. Maksudnya di sini uh, ke mana pendapatan itu digunakan oleh pengguna. Okay. Ha, itu perangkaan ataupun statistik yang cuba di diterjemahkan dalam bentuk oh, buku. Uh, buku. Okey. Uh, sekarang ni kita sedang menjalankan penyiasatan. Penyiasatan uh -huh. telah bermula untuk tahun ini uh -huh. uh, daripada bulan Mei uh -huh. yang mana akan berakhir pada April 2017. Uh -huh. Maksudnya next year lah uh -huh. So kita ada sebanyak tu, uh, 12 pusingan untuk menjalankan penyiasatan ini. Uh -huh. So okay. sekarang uh, kita dalam berada dalam pusingan yang keenam lah. So uh, kita akan hantar borang soal 3D dekat ...pada responden yang telah dipilihlah. Maksud responden di sini adalah isi rumah-isi rumah yang telah kita pilih untuk menjawab soal selidik kita. Okey, maknanya mereka akan menjawab soalan ini dan selepas itu prosesnya ah okey, selepas mereka mengisi data mereka akan hantar pada kita, kita akan buat membuat memproses data tersebutlah. HQ kita akan analisis, kita akan menyebarkan data itu... dalam bentuk bentuk publication. Ah itu yang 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 dalam bentuk Buku, buku ni, ni yang, yang pegang ni yang eh. yang sedang pegang ni adalah laporan daripada penyasatan tahun 2014 uh -huh. di mana penyasatan ini kita buat 2 ataupun 3 tahun sekali sejajar dengan perancangan rancangan tahun 5 tahun Malaysia. Malaysia. Mm -hmm. ya, ini dia yang yang anda dapat lihat kini ya. Laporan penyiasatan perbelanjaan isi rumah bagi tahun 2014 dan yang itu 2014. Yang itu 2014. Juga. Okay. Satu adalah perbelanjaan, satu mm -hmm. adalah pendapatan, mm -hmm. pendapatan. Ah. Dan dan antara yang menarik mungkin saya boleh kongsikan dalam uh, draft uh, buku ini perbelanjaan penggunaan isi rumah bulanan mengikut kumpulan utama ada 12 kumpulan uh -huh. uh, dan uh, tahu tak perbelanjaan rakyat Malaysia di kebanyakannya 23.9% pergi hmm. kepada perumahan, air hmm. uh, elektrik, gas dan juga bahan api. Tapi pakaian dan kasut tak banyak. 3.5%. Itu secara purata lah. Oh, uh, makanan kan? tinggi uh, di kedudukan kedua. 18.9% pergi kepada perbelanjaan makanan dan hmm. juga minuman. Ini buku ini boleh didapati? Daripada Jabatan Aha? jabatan Perangkat Malaysia. Uh -huh, uh -huh. Kita ada bahagian korporat dan pengguna. Uh -huh. Kita boleh uh, dapatkan daripada sana. Uh, selalunya agensi awam uh, yang akan menggunakan Ataupun syarikat-syarikat korporat yang uh, cuba uh, memanipulasi, uh, uh, menggunakan data-data ini untuk tujuan hmm. perniagaan dan ya, sebagainya. Uh -huh. ha, selalunya data daripada perangkat ni uh, famous untuk uh, para-para penyelidik, hmm. penyelidik daripada sama ada daripada swasta ataupun daripada awam ah. dan juga institusi pendidikan swasta dan juga awam. Hmm. Uh, mereka uh, akan menggunakan data-data daripada jabatan kami ini untuk menganalisis mereka punya kajian lah. Jadi oh. uh, okay. so mereka familiar with uh, our department lah. Saya pasti ada juga yang uh, tidak uh, mengerti mengapa pentingnya untuk mereka memberi uh, kerjasama untuk memberikan maklumat ni. Adakah ini juga merupakan di antara cabaran yang dihadapi dalam memastikan uh, isi rumah tu menjawab ataupun memenuhi uh, permintaan uh, pihak Puan sendiri bagaimana? Aha. Ada. Okey, uh, sekarang ni uh, kita dah banyak Uh, uh, menjalankan penyiasatan dan banci, uh. of course uh, dekat semua uh, penyiasatan dan banci kita menghadapi challenges lah untuk uh -huh. mendapatkan kerjasama, uh -huh. uh, kebanyakan masyarakat dia dah bagi kerjasama yang baik, tapi ada segelintik yang takut untuk memberikan maklumat mereka, kadang-kadang uh -huh. uh, mereka ingat kita akan memberikan maklumat, bocorkan rahsia mereka uh -huh. ataupun maklumat mereka kepada uh -huh. LHDN ke ataupun uh, pihak luar ke, so mereka kuatir berkenaan dengan itu, tapi uh, peranan kami untuk memberitahu dekat masyarakat bahawa kajian kita, yang kita jalankan adalah uh, di atas akta perangkaan. Kita ada akta perangkaan 1965 hmm. yang telah disemak 98, uh, 1989 uh, menurut akta tersebut kita tidak boleh uh, membongkarkan ataupun uh, mengeluarkan maklumat-maklumat individu kepada pihak luar. So masyarakat tidak perlu takut ataupun segan ataupun kuatik untuk memberikan maklumat kepada kami. Ah, hmm. okey. Jadi itu dia biasalah kalau uh, kalau sebelum ni kalau saya di rumah pun pernah pernah orang datang nak ambil pancan dan sebagainya. Mungkin kita ragu-ragu kenapa nak kena kasi. Hmm. apa jadi nanti kalau bagi maklumat kan? Saya kira ini adalah situasi lazim. Hmm. Apa yang uh, isi rumah mereka yang di rumah tu rasakan apabila pihak tertentu datang hmm. tanya kan? Sebagai isi rumah kita pun hmm. sekiranya ada orang baru datang, uh, katakanlah bunyi kat loceng dekat hmm. rumah, dia tanya uh, kita pun akan kuatir eh kenapa orang ni ha, datang so, ni kan? Lebih-lebih lagi ke keadaan sek sekarang kan kita have hmm. to be very careful kan. So uh, uh, untuk itu kita akan membawa uh, maksudnya kami punya uh, PSH, kita ada anggota sambilan yang menjalankan uh, kajian ini anggota jabatan kami mereka akan membawa uh, kad pengenalan diri, hmm. kad kuasa, surat iringan hmm. uh, untuk memperkenalkan kepada isi rumah tersebutlah. So membuktikan mereka membuktikan ke mereka itu sendiri. Yeah, dari betul. jabatan dia patutnya. Has, ha, hasil siasatan ini um, adalah uh, apa dapatan Uh, pada tahun semasa, contohnya hmm. ini tahun 2014. Sekarang hmm. yang sedang dijalankan dalam prosesnya 2016. Hmm. Tapi uh, setahun dua, dua ini mungkin dengan keadaan ekonomi yang hmm. yang trendnya agak berubah-ubah, ada uh, kekerapan itu akan uh, dikemas kini. Contohnya dapatan-dapatan uh, uh, yeah. kajian itu setahun uh, uh, sekali atau uh, kalau kita nak mengemas kini ni bukan yeah. setiap tahun disebabkan kita punya konsep yang kita kita pakai ini kita adalah untuk dua ataupun tiga tahun sekali ah. pengesetan perlu buat. Yeah. That's why sekarang kita buat untuk 2, uh, yang sebelum ni 2014, mm. sekarang yang berjalan adalah 2016, mm. yang akan datang adalah untuk 2018. Ah. So setiap dua uh, tahun kita akan mengemas kini data berdasarkan daripada maklumat yang data diberikan oleh individu na atau pun isi, isi rumah responden mm -hmm. kita lah. Mm -hmm. uh. mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik. Dan ini uh, ialah uh, mungkin baki 4 tahun lagi 2020 Betul. untuk kita menuju atau berkelas status uh, negara maju. Yeah. Ini dapatan ini sangat penting sebenarnya untuk mengukur tahap pendapatan isi yeah. rumah dan juga tahap uh, mungkin kekayaan uh, negara dan sebagainya. Itu yang signifikan sebenarnya. Ya, yeah, sebenarnya sebenarnya objektif kita menjalankan kedua-dua uh, penyiasatan ini, pendapatan dan perbelanjaan adalah uh, untuk mengukur ataupun untuk mendapat tahu maklumat uh, berkaitan dengan pen, taburan pendapatan, mm -hmm. untuk mengema, mengema, uh, mengema, mengenal pasti uh, isi rumah miskin uh, dan juga untuk uh, uh, mengetahui juga corak perbelanjaan isi rumah. Okey. Ah uh, Puan Malati, kalau boleh kongsikan di skrin kini, uh -huh. apa yang berlaku tu sebenarnya? Ada masuk ke hutan ke? Oh, maksudnya cabaran-cabaran ah. yang -cabaran dihadapi oleh jabatan kita untuk lah oleh jabatan pun kita lah yeah. ya sebab kita ada jangka masa untuk menyelesaikan uh, kita punya penyiasatan uh -huh. so uh, sebenarnya kita ada macam-macam cabaran salah satu, -satu adalah di, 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 di skrin lah, di mana kita kena lalu ke kawasan-kawasan yang hulu yang luar bandar uh, so kita kena masuk juga responden yang terpilih kita mesti wajib kena uh, interview mereka untuk dapatkan data uh -huh. Uh -huh. bukan mudah sebenarnya proses juga dia. proses bancian proses uh bancian -huh. tu sendiri ada yang kena meredah banje dengan masuk hutan dan macam-macam menguji uh, stamina fizikal dan mental juga. Ya, betul. <laughs> Jadi kerjasama <laughs> anda amat penting sebenarnya. Ya, betul. Ya. Ya, proses bancian itu uh, untuk memastikan dia sangat menyeluruh. Ya betul. Uh, maksudnya di semua pelusuk negara, bukan saja di kawasan bandar, hmm. di pedalaman ya, luar bandar uh, juga. kita uh, semasa kita nak memilih responden, maksud responden yang tadi aje seperti betul lah orang yang perlu isi kita punya borang kan. Uh -huh. uh, bila kita kita akan senaraikan uh, tiket sendiri, maksudnya rumah mm -hmm. mengikut da negeri dan daerah, ha -ha. kita akan buat sampling method. Ha, kita ha. akan memilih rumah-rumah ya, tersebut untuk uh, memberikan maklumat uh, penyiasatan ini. Hmm. Hmm. Dan uh, siasatan itu sama. Uh, sampling kita. lah kita, ada sampling hmm. method hmm. untuk kita uh, memilih isi rumah hmm. yang mana sepatutnya uh, perlu jawab. Uh, soalan sedikit ini. Soalan sedikit tu uh. okay, um, kalau di sini kita lihat ya, kumpulan isi suruh rumah mengikut pendapatan. Ada kategori-kategorinya. Mm -hmm. Uh -huh. Ah, uh, ada, <laughs> <laughs> ada kategori. Okay, ada kategori. Boleh kongsikan sedikit dengan lebih terperinci. Okay, uh, sekarang ini. Bagaimana yang in dinilai? Uh, sekarang ni uh, kalau kita ambil pen pendapatan ah. kan kita ada pelbagai jenis pendapatan yes. uh, pendapatan bekerja sendiri peke uh, uh, pekerjaan bergaji pastu pe uh, pendapatan daripada harta benda uh, pendapatan daripada perpindahan semasa Benar. so uh, kita mengumpul maklumat segala pendapatan dalam borang uh, soal selidik tersebut untuk kita nak tahu okey sebenarnya golongan masyarakat kebanyakannya pe pendapatan mereka daripada uh, uh, segmen mana sama ada bekerja sendiri ataupun be uh, uh, bekerja upah Ataupun harta benda uh, Dapatan daripada 2014 mm -hmm. uh, Kebanyakan, lebih kurang dalam 66% uh, Penduduk adalah dalam Gulungan pendapatan bergaji uh, Kedua mm. adalah diikuti oleh uh, Pendapatan daripada bekerja sendiri uh, Daripada maklumat yang diberikan Oleh responden inilah kita Boleh mendapat data-data uh, tersebut Okay. Okay. baik. Jadi pentingnya untuk kita sama-sama memberi kerjasama pada mereka apabila mereka datang membuat bancian. Ya uh, dengan syarat memastikan bahawa mereka tu adalah benar-benar dari Jabatan, Jabatan Pendaftaran Malaysia Perangkaan. Ada uh, ada apa uniform dia, ya? ada vest. Uh, kita berikan vest. Kemudian mereka akan memberi, uh, membawa bersama kad pengenalan diri, uh -huh. kad kuasa dan juga surat iringan. Uh -huh. uh. Jadi kita yang di di temu ramah yang dibuat sesatanya itu uh, ada hak untuk meminta Ya yeah. uh, yeah, kita ada hak untuk meminta Sebab kita kan as a individual ni kan uh, Bila orang baru kita datang Of course kita nak tahu yeah. dia dari mana Semua ni. kan kena yeah. pastikan mereka adalah anggota Daripada jabatan perangkaan mm -mm. So bila mereka dah menunjukkan uh, kad Kuasa pengenalan diri seorang Pasti mereka adalah daripada jabatan kami So masyarakat tak perlu kuatir lah mm. Okay mm. baik Terima kasih mm. Puan okay, sama-sama. So, so. Selamat pagi Malaysia